Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Syaf Syukri dan ini Awani 745. Apa kata kita saksikan antara paparan utama untuk malam ini? Kerajaan tidak akan sekat siasatan Pandora Papers. Belum ada keputusan untuk wajibkan suntikan vaksin. Juga Akta Pendanaan Politik langkah bersihkan sistem politik negara. Sejumlah RM127 juta diperuntukkan bagi menaik taraf lift di seluruh projek perumahan rakyat PPR wilayah Persekutuan Kuala Lumpur bagi mengatasi isu permasalahan lift yang selama ini sering membelenggu penghuni kediaman tersebut. Menurut Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, ia membabitkan lebih 67 PPR di seluruh Kuala Lumpur dan dijangka akan mula dilaksanakan awal tahun depan. Jadi saya harap dengan bajet yang diberikan oleh kerajaan, persekutuan untuk upgrade fasiliti dan juga 127 juta yang diperuntukkan oleh DBKL untuk menggantikan lift, jadi tidak ada isu lagi. Saya harap dapat mengurangkan isu yang berkaitan dengan rumah-rumah PPR di seluruh wilayah. Tambah beliau, kerajaan persekutuan di bawah pemerkasa juga telah memperuntukkan sejumlah RM15 juta untuk tujuan menaik taraf infrastruktur PPR termasuk taman permainan dan sebagainya bagi semua PPR. Beliau bercakap pada sidang media ketika melakukan tinjauan di PPR Seri Perak di Bandar Baru Sentul pagi tadi. Jelasnya kesemua projek bagi menukar lift tersebut dianggarkan akan siap sepenuhnya dalam tempoh 1 hingga 2 tahun. Usaha menaik taraf juga turut membabitkan sistem pendawaian elektrik memandangkan kesemua PPR yang dibina telah berusia puluhan tahun. Kerajaan menyerahkan sepenuhnya kepada pihak berkuasa untuk mengambil tindakan terhadap mana-mana pihak yang terlibat dalam pendedahan Pandora Papers. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob ketika memberikan jaminan itu berkata kerajaan tidak akan menyekat tindakan pihak berkuasa sekiranya mempunyai bukti yang kukuh. Dan apa yang di berita yang dikeluarkan. So, based pada itu terserah kepada pihak berkuasa. Kita tak menyekat tindakan daripada pihak berkuasa kepada sesiapa. Ya, tapi ada proof lah. Polis mengesahkan menerima 4 laporan polis berkait dakwaan wang Malaysia yang dibawa ke luar negara secara haram susulan pendedahan Pandora Papers. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Polis di Raja Malaysia PDRM Datuk Seri Abdul Jalil Hassan berkata, daripada 4 laporan diterima, 2 telah diklasifikasi sebagai tiada tindakan lanjut kerana berkaitan dengan aktiviti penyerahan memorandum menggesa siasatan. Memetik kenyataan media yang dikeluarkan pada Sabtu, Abdul Jalil berkata bagi 2 lagi laporan polis PDRM telah pun membuka kertas siasatan dan menjalankan rakaman percakapan pengadu. 1 kertas siasatan yang dibuka telah pun dirujuk kepada Bank Negara Malaysia BNM pada 14 Oktober, manakala 1 lagi kertas siasatan akan dirujuk kepada BNM pada 18 Oktober untuk siasatan lanjut. Antara organisasi NGO dan badan politik yang pernah membuat laporan berhubung isu ini adalah Pergerakan Wira Parti Bumi Putera Perkasa Malaysia Putra dan Pemuda Pakatan Harapan. Pendedahan Pandora Papers seperti yang telah dilaporkan oleh Global Financial Integrity GFI mendapati terdapat pengaliran wang Malaysia ke luar negara secara haram yang berjumlah RM1,800 bilion dari tahun 2005 sehingga 2015. Pendedahan itu turut mendapati beratus ahli politik Malaysia yang terlibat dalam isu ini, termasuk Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz, Timbalan Menteri Kewangan Yamani Hafiz Musa dan Presiden UMNO Datuk Ahmad Zahid Hamidi. Seterusnya, perkembangan kes harian COVID-19. Hari ini negara merekodkan 7,509 lagi kes baru COVID-19. Jumlah keseluruhan kes sejak pandemik kini 2,384,542. Setakat Jumaat, data COVID now melaporkan 89 lagi kematian baru dengan angka kumulatifnya kepada 27,770 kes. Unit rawatan rapi ICU ketika ini menerima 695 pesakit dan daripada jumlah itu,
347 memerlukan bantuan pernafasan, manakala kes sembuh adalah sebanyak 9,531. Sebahagian besar kes masih melibatkan pesakit kategori 1 dan 2, iaitu 98.5% atau 7,393 kes melibatkan pesakit tidak bergejala dan gejala ringan. Selebihnya merupakan pesakit kategori 3, 4 dan 5, iaitu sebanyak 1.5% atau bersamaan 116 kes. Baiklah, jumlah kes jangkitan COVID-19 kekal lebih 7,000 dengan lebih 80 kematian dicatatkan. Dan meskipun angka ini dilihat lebih rendah berbanding beberapa bulan sebelum ini, namun kita tetap perlu berwaspada kerana wabak ini masih berada dalam komuniti. Lebih-lebih lagi selepas pergerakan rentas negeri dibenarkan sejak Isnin lalu. Naila. Betul tu Syaf, sebab itu rakyat digalakkan untuk mengambil suntikan vaksin bagi membantu mengurangkan risiko jangkitan COVID-19. Sebelum ini ada yang dicadangkan supaya suntikan vaksin diwajibkan dan Perdana Menteri ada mengulas mengenainya. Selain itu, Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin juga ada peringatan kepada kumpulan anti-vaksin. Semuanya akan saya bawakan selepas jam 8 malam nanti Syaf. Bella, terima kasih Naila. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM menetapkan pengembara dari luar negara yang telah lengkap vaksinasi COVID-19 akan menjalani tempoh kuarantin yang dipendekkan kepada 7 hari. Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin berkata bagi yang tidak divaksin atau tidak lengkap divaksinasi COVID-19, mereka tetap perlu menjalani tempoh kuarantin selama 10 hari. Menerusi satu kenyataan, KKM turut menyenaraikan kumpulan yang terlibat dan ia termasuk mana-mana warga negara, pemastautin tetap Malaysia, ekspatriat atau kor diplomatik atau mana-mana orang asing lain yang dibenarkan oleh Ketua Pengarah Immigration memasuki Malaysia dari luar negara. Tambah Khairi, tempoh kuarantin wajib tersebut berkuat kuasa pada 18 Oktober ini. Kenyataan terbaru itu selaras dengan pengumuman Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob baru-baru ini berkaitan pengurangan tempoh kuarantin wajib pengembara dari luar negara serta perintah pengawasan dan pemerhatian bagi kontak rapat. Jelas Khairi lagi, bagi individu yang sedang menjalani kuarantin wajib, mereka akan diberi pelepasan perintah pengawasan dan pemerhatian release order mengikut tempoh kuarantin baru yang telah diumumkan. Begitupun ujian RT-PCR perlu dijalankan sebelum pelepasan perintah pengawasan dan pemerhatian. Realiti baru kehidupan peniaga khususnya perusahaan kecil dan sederhana PKS di kawasan Tumpuan Pelancong perlu diberikan penekanan. Itu dizahirkan golongan peniaga yang ditemui sekitar Bandaraya Melaka mengenai harapan mereka terhadap pembentangan bajet 2022 pada 29 Oktober nanti. Yang dalam bajet 2022 ni, kita harap kerajaan boleh keluarkan modal yang lebih sikitlah, contoh sebagai kurangkan harga tiket ke ataupun macam buat iklan yang lebih ke supaya orang lebih menggalakkan orang lebih datang ramai ke sini, ramai datang ke sini lagi. Then kerajaan kena, tapi SOP memang kita kena ikut lah macam biasa, SOP macam biasa kena ikut sebab kalau kita sini dah terjejas macam beca-beca pun sama juga, semua terjejas. So kita harap kerajaan akan buat langkah yang terbaik lah. Macam kalau Melaka, mungkin dari segi infrastruktur lah, macam pengangkutan apa semua kan. Macam Melaka, tengok macam pengangkutan yang kurang baik, dia upgradekan lagi lah. Jadi untuk orang datang ke Melaka mudah lah. Macam airport kurang digunakan. Macam bus station. Saya tengok bus station okey dah cantik. Tapi macam bus tu macam tak berapa cantik. Bas tu tak macam dia buat kat rapid dekat Pulau Pinang kan. Cantik ya. Pahang rapid kan cantik. Saya pergilah. Saya tengok tempat orang. Cantik dia seragam, jadi nampak negeri itu majulah. Macam Melaka saya tengok hari tu okey, masa panorama tu okey. Sekarang macam pengurusan bas tu macam tak berapa cantik ya. Dari segi pengangkutan lah. Bagi abang, bagi banyak lagi orang kata bantuan lah untuk peniaga-peniaga tepi jalan ni kan. Tak kisahlah. Burger ke apa ke, dia kata lagi banyak lah kan? Sebab orang sekarang ni dah, insentif dia sekarang ni orang niaga kan? Peluang dia lagi pun banyak yang berhenti kerja kan? Tu punca dia orang dari sini lah.
Bukan saya seorang pun ramai. Akta pendanaan politik merupakan langkah pertama dalam membersihkan sistem politik negara dan membawa kepada sistem yang lebih telus dan mampan. Pengurus Unit Demokrasi dan Tadbir Urus Ideas, Aira Azhar berkata, terdapat banyak faktor lain yang perlu diberi perhatian seperti peruntukan untuk Ahli Parlimen dan Ahli Dewan Undangan Negeri, ADUN. Yang kedua, saya rasa kita kena ambil kira juga bagaimana sesetengah parti politik di Malaysia terlibat dalam aktiviti-aktiviti perniagaan, ya, bisnes-bisnes yang besar, memiliki aset-aset yang sangat besar berbanding dengan parti-parti lain. Jadi ada setengah parti yang sangat kaya dan juga ada setengah parti yang mungkin tak ada duit langsung untuk beroperasi. Dan mungkin saya boleh tambah satu saja lagi, iaitu kita juga kena ingat bagaimana rakyat Malaysia, terutamanya sekarang di zaman pandemik yang mencengkam ini, ramai yang perlukan bantuan daripada kerajaan dan ramai yang kehilangan pekerjaan contohnya, dan ramai yang mengharap kepada wakil rakyat mereka untuk memberikan bantuan ini, sama ada dari segi beri makanan ataupun dari segi kewangan, ya. Tambah beliau, perbincangan mengenai pendanaan politik di Malaysia lazimnya memfokuskan kepada cara mengawal wang digunakan parti politik ketika pilihan raya atau di luar kempen pilihan raya. Namun berdasarkan kajian dilakukan, beliau berpendapat skopnya diperluaskan dan turut mengaitkan pemilihan dalaman parti juga. Polis Terengganu tidak akan bertolak ansur dengan orang ramai yang merentas masuk ke negeri itu tanpa vaksinasi yang lengkap. Ketua Polis Terengganu, Datuk Rohaimi Mat Isa berkata, pemantauan akan dilaksanakan di lokasi tumpuan pelancong termasuk Pulau Peranginan, Tasik Kenyir dan Pusat Rekreasi. Katanya pasukan pemantau akan melakukan pemeriksaan sijil vaksinasi ke atas pengunjung. Masih, sebab bagi saya lah, kecuali kita tidak ada toleran untuk mereka yang yang bergerak merentasi sempadan. Itu keutamaan saya. Kerana kita tengok bahawa di Terengganu sini pun lebih sudah mencapai 90% yang telah divaksin. Jadi no point kita masih lagi saman setiap pergerakan-pergerakan mereka dalam negeri yang oleh lokal. Tapi yang jadi concern kita daripada luar yang kita tidak tahu puncanya. Itu yang kita lebih. Rohaimi berkata meskipun tiada sekatan jalan raya di pintu sempadan negeri, namun pihaknya terus menggerakkan pasukan khas untuk memantau pematuhan SOP. Selain itu, Rohaimi berkata setakat ini aliran trafik di Terengganu masih lancar dan terkawal walaupun berlaku peningkatan jumlah kenderaan yang memasuki negeri berkenaan. Tambahnya, tiada sebarang kompaun berkaitan pelanggaran SOP dikeluarkan sejak kerajaan membenarkan perjalanan rentas negeri pada Isnin lalu. Bila dengan itu, banyak lagi laporan akan disampaikan rakan setugas Naila Huda selepas jam 8 malam ini, termasuk kegiatan sindiket lombong emas haram dan banyak lagi. Oleh itu, jangan ke mana-mana, teruskan bersama kami dalam Sinar Awani jam 8 malam nanti. Ayuh keluarga Malaysia, kita bulatkan tekad dan bersatu hati untuk terus memelihara serta mempertahankan kedaulatan negara. Sebagai keluarga Malaysia yang besar, kita harus bertoleransi dalam semua perkara. Hormat menghormati serta mengekalkan perpaduan rakyat yang berbilang kaum, agama dan bangsa serta integrasi nasional silang budaya adalah tunjang kekuatan kita sebagai sebuah negara bangsa yang berjaya. Umpama selembar benang dikait, ditenun dan dijalin, akhirnya menjadi kain yang sempurna indah.
mana di tangan kita. Adat. Salam sejahtera, anda bersama saya Nala Huda dan ini segmen Sinar Awani. Berikut tumpuan utama untuk malam ini. Vaksin belum wajib tetapi kerajaan tidak akan beri muka. Itu tegas Khairi. Jika PRN berlangsung, biar jentera politik Melaka sahaja terlibat. Dan rakus curi hasil negara sehingga nyawa melayang. Kerajaan belum membuat sebarang keputusan untuk mewajibkan suntikan vaksin kepada rakyat di negara ini. Menurut Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, perkara tersebut masih dalam peringkat kajian dan tiada sebarang keputusan telah dibuat. Namun beliau menyarankan agar semua pihak memainkan peranan untuk mengambil suntikan vaksin bagi memudahkan urusan dan keistimewaan selain kelonggaran yang boleh diberikan kepada mereka. Sebagai contoh untuk balik kampung, berapa ramai dah, berapa lama dah tunggu nak balik kampung, nak jumpa keluarga, ibu bapa dan sebagainya. Kalau tidak mendapat vaksin, kita tak benarkan untuk balik kampung. Kalau curi-curi, saya difahamkan ada dua orang dah kena tahan oleh polis baru ni. Jadi menyusahkan diri untuk mendapat keistimewaan. Nak pergi umrah bagi orang Islam, Arab Saudi mensyaratkan siapa yang dapat dua vaksin saja boleh masuk ke Arab Saudi. Jadi kalau tak nak ambil vaksin, tak boleh pergi umrah. Kerajaan akan menyusahkan kehidupan harian golongan anti-vaksin sekiranya mereka terus menolak untuk menerima vaksin. Demikian peringatan tegas Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin yang sekali lagi mengeluarkan kenyataan tegas berkaitan golongan tersebut. Menurutnya, walaupun vaksin tidak diwajibkan, namun kerajaan tidak akan memberi muka kepada golongan anti-vaksin. Bahkan kerajaan juga sedang mempertimbangkan untuk mewajibkan saringan secara mingguan kepada mereka dan kosnya perlu ditanggung sendiri, bukan melalui dana kerajaan. Pendekatan kita juga adalah to make life very difficult for you if you're not vaccinated because you choose not to be vaccinated. If you cannot be vaccinated on health grounds, that's fine. We'll give you my Sejahtera Digital Exemption e-certificate. But if you don't choose to vaccinate yourselves because you don't want to vaccinate yourself, then we will make life difficult for you, continue to make life difficult for you. You cannot dine in restaurants, cannot go into shopping centres. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas pelancaran NEMIC 2021 pada Sabtu. Tambah beliau, isu tersebut terus dibangkitkan apabila beliau melihat wujudnya kebimbangan dalam kalangan ibu bapa yang gusar untuk menghantar anak mereka ke sekolah memandangkan terdapat guru yang enggan divaksin. Sebab itu bila kita bincang, kita kata, well, it cannot just be for the education sector. Dia mestilah untuk public sector. So sekarang ini Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam telah pun keluar berkeliling mana pada November nanti adalah wajib untuk penjawat awam divaksinasi. Dan kita menggalakkan sectoral mandate ini kepada syarikat swasta. So company should have a sectoral mandate, a company mandate as well. If you want to come back to the office, you have to be vaccinated. Astro Awani pada Jumaat melaporkan Khairi memohon pihak berkuasa agar menyegerakan siasatan dan pendakwaan terhadap kumpulan anti-vaksin. Menerusi muat naik di akaun Twitternya, beliau menegaskan Kementerian Kesihatan sendiri sudah bertindak dengan membuat beberapa laporan polis terhadap beberapa kumpulan anti-vaksin. Sekiranya pilihan raya negeri di Melaka dapat diadakan, biarlah hanya jentera politik yang berada di negeri itu sahaja terlibat. Penyelidik di Center for Electoral Education and Democracy, Amirul Munir Muhammad berpendapat, selain tidak melibatkan jentera politik dari negeri luar, Suruhanjaya Pilihan Raya SPR juga perlu memperluaskan kategori bagi pengundi pos. Pilihan raya adalah a game of numbers, ya. Yeah? Semua parti-parti politik, semua orang yang terlibat dalam pilihan raya ingin nampak bilangan penyokong dan juga pengundi yang besar. Tapi inilah, we have to balance. Bagi saya, kalau pilihan raya di Melaka tu kita biarkanlah pada orang di Melaka saja yang menguruskan. Kita dah nampak apa yang berlaku di PRN Sabah pada tahun lepas, apabila penyokong daripada Semenanjung pergi berduyun-duyun ke Sabah dan balik dengan COVID,
Jadi perkara-perkara ini harus kita tekankanlah. Dan selagi undang-undang tidak diubah, selagi itulah SPR hanya boleh menggunakan undang-undang sedia ada. Hmm. Ya, SPR tak boleh. Oh, let's try this thing. Hmm. Tak boleh. Namun ada beberapa perkara tadi Zul ada sebut berkaitan dengan Unipos. Uh-huh. Unipos ni sebenarnya dalam takrifan saya, SPR mempunyai kuasa untuk memberi, untuk membesarkan kategori pengundi pos. Yeah? Sekarang ni kita ada 9 kategori dalam Unipos dan kategori ini boleh diperluaskan. Jadi cadangan telah dibuat. Saya yakin cadangan tersebut sedang diperhalusi oleh bukan hanya SPR, malah kerajaan sendiri. Selepas ini dalam Sinar Awani, rakus curi hasil negara sehingga nyawa melayang. Ayuh keluarga Malaysia, kita bulatkan tekad dan bersatu hati untuk terus memelihara serta mempertahankan kedaulatan negara. Sebagai keluarga Malaysia yang besar, kita harus bertoleransi dalam semua perkara. Hormat menghormati serta mengekalkan perpaduan rakyat yang berbilang kaum, agama dan bangsa serta integrasi nasional silang budaya adalah tunjang kekuatan kita sebagai sebuah negara bangsa yang berjaya. Umpama selembar benang dikait, ditenun dan dijalin, akhirnya menjadi kain yang sempurna indah. Budaya dan semangat menjadi kesinambungan perpaduan tanah air yang tercinta. Berteraskan adab yang terpahat di jiwa dan raga. Marilah bersama kita membina negara Malaysia. Semua yang terjadi adalah berita, tetapi tiada. Sekurang-kurangnya 4 nyawa terkorban akibat kegiatan melombong emas secara haram di Sungai Boleh, Hutan Simpan Ulu Sugama Malua, Lahad Datu. Itu yang didedahkan salah seorang bekas pelombong yang pernah terlibat dengan kegiatan berkenaan. Laporan siri kedua ini akan fokus kepada korban akibat kegiatan haram tersebut. Kematian pelumbung emas disifatkan sangat sadis dan menyeramkan kerana ada yang tertimbus dalam terowong yang digali untuk kegiatan haram berkenaan. Setakat yang diketahui, maklumat ini, maklumat yang diterima, ada 4 kematian di dalam aktiviti ini, iaitu 2 daripada kematian itu disebabkan kemalangan terperangkap dalam runtuhan di terowong emas tadi. Menurut Toipi, berdasarkan maklumat diperolehi, apabila seseorang pelombong maut akibat tertimbus dalam runtuhan, mayatnya dibiar dan ditinggalkan begitu sahaja. Lombong atau lubang yang telah menyebabkan kematian akan diletakkan tanda. Dan maklumat yang kita terima juga mengatakan bahawa terowong, mana-mana terowong yang dipalang X menggunakan kayu, itu adalah tanda di mana ada mangsa di dalam. Malah menurut Toipi, ada juga pelombong yang maut kerana pergaduhan berebut hasil emas diperolehi. Akibat daripada perbelahan
yang mana pembunuhan telah berlaku. Itu yang kita dapat setakat ini. Bukan itu sahaja, Toipi memaklumkan pelumbung emas terlibat turut merosakkan ekosistem hutan simpan berkenaan. Haiwan diburu untuk dijadikan makanan, manakala pokok dan tumbuhan dirosakkan untuk kegiatan melumbung emas secara haram. Dan ada juga maklumat yang kita terima, pelumbung haram ini dia mengambil syabu di sini, menunjuk berdasarkan kepada penemuan-penemuan yang kita buat di sini. Meskipun kegiatan pelumbungan emas haram ini telah dibongkarkan, namun sindiket bertanggungjawab masih bebas. Difahamkan, maklumat mengenai operasi untuk menyerbu lokasi kegiatan haram diketahui lebih awal oleh pelumbung haram berkenaan dan menyebabkan mereka bertindak meninggalkan kawasan sebelum kehadiran pihak berkuasa. Esra Awani akan membawakan laporan seterusnya, termasuk mendapatkan pihak-pihak berkepentingan berhubung perkara ini. Berapa jauh? Pahang mencatatkan kemerosotan kehadiran pelancong hingga 79% pada tahun ini akibat pandemik COVID-19. Esko Pelancongan Kebudayaan Alam Sekitar Perladangan dan Komuniti Negeri Datuk Seri Muhammad Syarkar Syamsuddin berkata, dalam tempoh Januari hingga Mac 2021, Pahang menerima kehadiran 486,000 pelancong berbanding 2.3 juta pada tempoh sama tahun sebelumnya. Lebih 275,000 kekosongan jawatan aktif di seluruh negara didaftarkan menerusi portal pekerjaan negara My Future Jobs hingga 1 Oktober lepas. Menurut Ketua Eksekutif Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso, Datuk Seri Dr. Muhammad Azman Aziz Muhammad, justru beliau menyeru pencari kerja segera mendaftar di portal berkenaan dan memohon pekerjaan yang ditawarkan dalam pelbagai sektor pekerjaan. Aliran trafik di kebanyakan lebuh raya utama hari ini berjalan lancar dan tiada sebarang kesesakan dilaporkan. Susulan aktiviti merentas negeri telah dibenarkan sejak Isnin lalu. Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Kuala Lumpur, Assistant Superintendent Sarifuddin Muhammad Saleh berkata, setakat jam 1 tengah hari Sabtu, tiada pertambahan jumlah kenderaan yang luar biasa dilaporkan berlaku sama ada di Plaza Tol Sungai Besi atau Plaza Tol Jalan Duta. Dapatkan akhbar Sinar Ahad dengan tajuk muka depan, ramai lepas geram. Majoriti rakyat Malaysia bagaikan sedang berpesta apabila tidak mahu melepaskan peluang dengan mengunjungi kawasan-kawasan peranginan setelah pergerakan rentas negeri dibenarkan berkuat kuasa Isnin lalu. Kementerian Pengajian Tinggi KPT memberi jaminan terhadap kawalan kesihatan para pelajar susulan kemasukan semula ke kampus bagi meneruskan pembelajaran secara fizikal yang kini sedang dilaksanakan secara berfasa. Menterinya Datuk Seri Dr. Noraini Ahmad berkata, sebagai langkah pengawalan, KPT menetapkan institusi pengajian tinggi IPT menyediakan pusat pengasingan bagi menguruskan kes-kes bergejala atau jangkitan. Malah KPT juga telah membekalkan kit ujian kendiri kepada IPT untuk diagihkan kepada para pelajar. Noraini yang ditemui Esra Awani ketika program lawatan dan sembang santai bersama pelajar di Universiti Malaysia Perlis UNIMED pada Sabtu turut berkata, IPT perlu membuat perancangan teliti dengan mengenal pasti pelajar dan memastikan warga IPT melalui proses saringan kesihatan yang ketat. Tapi kemasukan mereka ke dalam universiti ini dibuat secara berperingkat dan keutamaan diberikan kepada pelajar-pelajar yang telah lengkap vaksinasi terlebih dahulu. Maknanya bila dia dah lengkap, dia dah ambil 2 dos dan dia melepasi tahap matang vaksinasi tersebut. Tujuan dia adalah untuk mewujudkan imuniti berkelompok di dalam kampus itu sendiri. Tapi saya tengok bila saya buat secara fizikal lah interview bersama dengan para pelajar, mereka menyatakan tidak sabar untuk masuk ke kampus untuk meneruskan kaedah PDP secara hybrid ni. Jadinya itulah yang kita, sebelum kita buat keputusan dulu, kita buat engagement bersama dengan persatuan-persatuan pelajar, kesatuan pelajar, dan ini adalah permintaan daripada persatuan itu sendiri. Rata-rata pelajar UNIMED yang ditemui pula sangat teruja dengan keputusan kemasukan semula ke dalam kampus. Saya mengharapkan nak jumpa kawan-kawan balik. Selama ni hanya dalam secara dalam papan layar aja tengok muka diorang. Dan also group work pun semua menerusi WhatsApp group, semua tak ada komunikasi. So obviously we are always waiting for this. Yeah. Sebelum ni masa di rumah, kami gantikan bengkel kami dengan simulation. So
kami dapat belajar, tapi lain suasana dia bila kita belajar di rumah guna simulation dan belajar di sini. Kita dapat belajar dengan kawan-kawan dan kita dapat terapkan kat sini industri punya hands-on. It's very excited sebab yalah kita boleh belajar face to face, so macam tak perlulah nak perlu keluar lagi, keluar dari rumah, nak online turun pergi kelas online, kena buat exam, buat quiz pun dalam kereta aja. So happy juga dapat turun sini untuk face to face, baru berjumpa dengan kawan secara face-to-face. So belajar dengan kawan tu lagi efektif lah. Sebenarnya. Yes, belajar dengan kawan quite efektif lagi lah. Isu pengangguran dalam kalangan graduan terus menjadi fokus utama Kementerian Pengajian Tinggi KPT bagi mengurangkan kesan langsung pandemik terhadap pasaran pekerjaan melibatkan golongan itu. Sehubungan itu, KPT kini melaksanakan program reskilling dan upskilling terhadap graduan yang belum bekerja di bawah program penjana KPT CAP, Career Advancement Program dan penjana KPT PACE, Professional Certification. Program peningkatan kebolehpasaran ini memberi jaminan penempatan pekerjaan kepada peserta sekiranya memenuhi kriteria dan syarat ditetapkan. Selaras dengan itu jugalah pembangunan pelan strategik kebolehpasaran graduan 2021-2025 turut digariskan sebagai satu daripada objektif teras di bawah fokus kedua Rancangan Malaysia ke-12. Sebagai satu ikhtiar untuk meningkatkan kebolehprasaran graduan, KPT dengan kerjasama strategik Universiti Utara Malaysia, Suruhanjaya Syarikat Malaysia ataupun SSM dan Malaysia Digital Economy Corporation ataupun MDEC telah membangunkan satu modul padanan pekerjaan ataupun job matching at grade. Modul ini boleh diakses melalui portal grade ini merupakan satu platform untuk memudahkan pihak industri menjejak graduan yang memenuhi kriteria dan keperluan untuk ditawarkan peluang pekerjaan yang bersesuaian. Selain itu, KPT turut menjalinkan kerjasama strategik dengan Pertubuhan Keselamatan Sosial atau PERKESO dan Talent Corp dalam meningkatkan isu kebolehpasaran graduan. Seketika nanti dalam Sinar Awani, 11 murid sekolah lemas ketika aktiviti pembersihan sungai di Bandung. Keluarga Malaysia, kita bulatkan tekad dan bersatu hati untuk terus memelihara serta mempertahankan kedaulatan negara. Sebagai keluarga Malaysia yang besar, kita harus bertoleransi dalam semua perkara. Hormat menghormati serta mengekalkan perpaduan rakyat yang berbilang kaum, agama dan bangsa serta integrasi nasional silang budaya adalah tunjang kekuatan kita sebagai sebuah negara bangsa yang berjaya. Umpama selembar benang dikait, ditenun dan dijalin akhirnya menjadi kain yang sempurna indah. Amanah di tangan kita. Adat, budaya dan semangat menjadi kesinambungan perpaduan tanah air yang tercinta. Berteraskan adab yang terpahat di jiwa dan raga. Marilah bersama kita membina negara Malaysia.
Lega dan gembira, itu reaksi ibu bapa yang ditemui kru Astro Awani di Langkawi susulan pembukaan sekolah bagi tahap 1 bermula esok di pulau itu. Lebih-lebih lagi setelah sekian lama anak-anak mereka tidak ke sekolah secara fizikal. Amirul Rashid Arshad ternyata lega apabila anaknya yang berada di darjah 3 akan kembali ke sekolah. Oh, lega, lega. Depo pun tak main set sangat lagu itulah. Kita pasal lega, lapang lega. Boleh pergi sekolah. Balik main, balik main rumah pun tak ni sangat, tak sabuk sangat. Kalau boleh, kalau boleh sekolah bukalah cepat sikit kan. Macam tu lah. Bagi Mardi Abbas pula, dengan pembukaan sekolah itu, anaknya akan memberikan tumpuan yang lebih kepada pelajaran berbanding ketika di rumah. Perbezaanlah sikit bila kita dia duduk rumah saja, dia banyak main. Bila dia ke sekolah, dia balik main dia, ada juga lagi tumpuan untuk ni buat kerja sekolah, macam-macam lah. Sesi persekolahan bagi tahap 1 yang tertangguh selama lebih 6 bulan akan bermula di Langkawi pada esok, manakala di Negeri Sembilan dan wilayah Persekutuan Labuan pula akan bermula pada 18 Oktober. Tahukah ayah bahawa perkataan dinosaur berasal daripada dua perkataan Greek? Dahsyat dan reptilia. Wah, hebat betul. Dari mana kamu belajar tentangnya? Google mempersembahkan Internet Awesome Parents, keajaiban pembelajaran dalam internet. Anak kita banyak belajar daripada internet dan sumber yang betul boleh membuka pengembaraan dunia yang baru buat mereka. Contohnya, anda boleh menonton tutorial bersama-sama dan membantu anak anda meneroka minat mereka. Jika anak anda meminati pengekodan, anda boleh memperkenalkan mereka kepada Scratch, bahasa pengekodan berasaskan blok untuk kanak-kanak. Anda boleh pergi ke CS First untuk pembelajaran berasaskan video tentang pengaturcaraan dengan tema berbeza seperti sukan, seni dan rekaan permainan. Hari ini di sekolah, kami belajar tentang piramid di Mesir. Bawalah mereka ke seluruh pelusuk dunia dengan Google Arts and Culture. Internet adalah tempat yang bagus untuk meningkatkan rasa ingin tahu anak. Jadi, biarkan mereka bertanya soalan dan mencari jawapan. Wah, tengoknya ya. T-Rex di sini. Roar! Sementara anak anda sedang meneroka dengan sendirinya, mari tonton ke semua 6 video tentang Internet Awesome Parents untuk mendapatkan sedikit bantuan dengan pendidikan keibubapaan digital. New Zealand mengadakan Festival Kebangsaan hari ini bagi menggalakkan orang ramai menerima suntikan vaksin COVID-19. Festival Vaxathon itu mendapat sambutan hebat di serata negara apabila sasaran awal untuk memberi 100,000 suntikan dalam masa satu hari dinaikkan kepada 150,000 selepas sasaran awal berjaya dicapai pada pertengahan hari. Perdana Menteri Jacinda Ardern pada awalnya menetapkan sasaran 100,000 suntikan untuk festival tersebut. Beliau turut menyasarkan 25,000 suntikan dalam kalangan orang Maori yang mana kadar vaksinasi masih rendah dan turut terkesan teruk akibat penularan COVID-19. Namun pada lewat tengah hari, lebih 120,000 orang telah menerima suntikan vaksin sekaligus melepasi rekod harian tertinggi pada Ogos lalu iaitu sebanyak 93,000. Ramai selebriti dan bintang muzik dan sukan turut terlibat dalam festival tersebut yang disiarkan di televisyen serta dalam talian selama 8 jam. Sebelum acara Vaxathon, hanya 54% rakyat New Zealand telah melengkapkan vaksin manakala 72% telah menerima satu dos. Seterusnya, seramai 11 murid sekolah mati lemas manakala 10 yang lain diselamatkan ketika sedang menjalankan aktiviti pembersihan sungai di Bandung, Indonesia pada Jumaat. Kira-kira 150 pelajar yang juga anggota pengakap dari sebuah sekolah menengah agama terlibat dalam aktiviti tersebut di Sungai Chiller. Kata Ketua Pejabat Mencari dan Menyelamat Bandung, Deden Ridwan Shah, ketika insiden tersebut, cuaca berada dalam keadaan baik dan tiada banjir kilat dilaporkan. Namun apabila salah seorang pelajar terjatuh, 10 pelajar lain yang saling berpaut turut jatuh. Sepasukan anggota penyelamat dan penduduk setempat berjaya menyelamatkan 10 pelajar lain yang dihantar ke hospital berhampiran. Kesemua mangsa ditemui sekaligus menamatkan operasi mencari dan menyelamat pada Jumaat malam. Setakat ini pihak berkuasa masih menyiasat insiden berkenaan dan berusaha untuk memastikan semua yang terlibat dalam kemalangan itu dipertanggungjawabkan. Menurut laporan media tempatan, pelajar-pelajar berkenaan tidak memakai sebarang alat pengapungan. Terima kasih.
Baik, laporan itu mengakhiri segmen Sinar Awani malam ini. Bersama saya, Nala Huda. Kita jumpa lagi. Salam hormat.